Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Ramadan Karim buat semua penonton di rumah, adik-adik sekalian. Bersama saya Ustaz Adnan Roslan dalam program Supup Hufaz bersama Zaza Arkan. Yang mana program Supup Hufaz ni dibawakan khas untuk korang semua. Kalau korang nak tahu, dah 3 tahun dah program ni. So kalau korang nak tahu apa yang ada daripada program ni, macam biasa jangan lupa like, share, subscribe channel Pak Enma di seluruh platform digital, okey? So pada hari ni Zaza Arkan, saya nak cerita pada korang doa masuk dan keluar masjid. Rajin pergi masjid tak? Pergi kat Arab Saudi. Arab Saudi terus dia pergi. Kat Madinah. Kat Madinah. Tengok guys, kita pergi masjid-masjid rumah kita je guys. Dia pergi Masjid Nabawi guys. Ini level lain. Kaya je. Kaya kan? Masya-Allah, rezeki. Tapi nak pergi Madinah Mekah ni dia tak perlu tunggu kaya, dia rezeki betul lah. Pernah-pernah pergi? Tak. Suatu hari nanti insya-Allah akan dan satu family akan pergi insya-Allah. Amin, amin, amin. Aminlah. So pada hari ini saya nak share pada korang doa nak masuk dan keluar masjid. Dah pergi Masjid Nabi baca doa tak? Baca? Baca. Baca doa apa? Doa keluar, masuk dan keluar masjid. Nenek saya ajak saya. Hafal tak? Lupa dah. Dapat asalkan baca. Okey. So hari ni saya nak ajarlah benda tu dan pastikan selepas ni hafal. Okey, simple je. Doa masuk masjid, doa keluar masjid. Kalau nak masuk masjid, kita masuk langkah kanan kan. Terus doa, Allahummaftahli abwaaba rahmatik. Ikut saya. Allahummaftahli. Allahummaftahli abwaaba. Abwaaba rahmatik. Rahmatik. Maksud dia ya Allah, bukakanlah. Seronok nak ikut kan? Ya Allah, bukalah untuk aku pintu rahmat-Mu. So kita minta bila kita masuk masjid, kita minta ya Allah, kau bukalah pintu rahmat-Mu untuk aku. Itu doa masuk masjid. Bila dah keluar masjid, kaki apa? Kanan. Kiri. Masuk masjid kaki kanan, keluar masjid kaki kiri. So bila kaki kiri tu kita keluar, baca doa keluar masjid, simple je. Allahumma. Allahumma. Inna. Inna. Nas'aluka. Nas'aluka. Min fadlikal karim. Min fadlikal karim. Min fadlikal. Min fadlikal. Karim. Karim. Simple je, ya Allah. Ya Allah. Aku memohon. Aku memohon. Limpahan dan kurniaan-Mu. Limpahan dan kekurniaan. Dan kekurniaan-Mu. Selain doa yang Ustaz kongsikan tadi, kawan-kawan pun boleh baca doa ini. Betul lah tu. Kita minta, ya Allah, limpahkanlah aku kurnia rezeki rahmat-Mu, Allah. Itu doa. Bila kita keluar daripada masjid, itu doa dia. So, bila kita amalkan doa ni, insya-Allah kita akan dapat kekhusyukan dalam masjid tu. Sebab sekarang ni kan ramai orang masuk masjid, dia rasa tak best. Betul tak? Ada orang masuk masjid rasa nak balik cepat. Ada tak orang macam tu? Rasa ada. Ada kan? Ada orang dia tak suka masjid. Betul tak? Tapi kalau kita baca doa ni, insya-Allah bila kita masuk masjid, kita rasa happy. Lagi-lagi Ramadan ni. Solat tarawih tak? Astaghfirullahaladzim. Solat. Kalau Saudi. Solat. Oh, Arab Saudi juga. Dia ni main-main Saudi je guys. Dahsyat dia ni. Zaza. Pergi solat tarawih. So setiap kali solat tarawih dekat masjid tu, time nak masuk masjid tu baca doa ni. Okey, Allahumma ftahli abwaaba rahmatik. Tu masuk masjid. Nak keluar, Allahumma inna nas'aluka min fadlikal karim. Simple. Okey, boleh? Boleh. Boleh. Jangan tinggal tarawih. Okey, ni arkan. Tinggal tarawih jentik gigi. Amalkanlah doa masuk masjid dan keluar masjid ni. Mudah-mudahan Allah berkati kehidupan kita dan jadikan kita orang yang mencintai masjid insya-Allah. Jumpa lagi di episod akan datang Supup Hufaz. Jangan lupa like, share dan subscribe Pak Enma di YouTube, Instagram dan juga Facebook. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Bye-bye.